Satu janji Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita di bulan Ramadan ialah ganjaran yang luar biasa pada mereka yang memberi makan pada orang yang berbuka puasa. Jadi insya-Allah kami di Aman Palestin ada satu kempen, iaitu kempen untuk kita memberi makan sahur dan berbuka puasa pada manusia ataupun umat ataupun sahabat kita, saudara kita yang sangat-sangat memerlukan, yang berada dalam keadaan krisis humanitarian yang luar biasa. Tidak makan, tidak minum adakalanya waktu berbuka puasa. Keadaan yang sangat-sangat menyedihkan. Jadi saya menyeru untuk para penonton, untuk pengikut-pengikut di laman sosial Facebook, Instagram dan sesiapa sahaja yang melihat video ini, untuk sama-sama kita berinfak, kita memberi zakat kepada mereka yang memerlukan, bersama-sama dengan kempen Ramadan Aman Palestin untuk membantu mereka di Palestin, Syria dan Yaman. Kerana Allah dah janji pada kita melalui hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud bahawa infak kita, sedekah kita tu akan menjadi penaung kita ataupun memadamkan kepanasan api ataupun kepanasan alam kubur, dan juga ia akan menjadi bayang-bayang melindungi kita orang yang mukmin. Insya-Allah moga Allah beri ganjaran yang banyak kepada kita semua.